Oh shit! Oh! Assalamualaikum dan juga salam sejahtera Haik. Kembali lagi ke Zaf Vlog. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Hari ni Hari Raya yang pertama. Oh, banyak betul hari ini. Tiba-tiba, okay? Todd Phillips, pengarah Joker Folia Do, telah mengeluarkan trailer teaser untuk Joker Folia Do. So, jom kita tengok dulu trailer ni. Aku tak tengok lagi. Aku baru post kat social media sahaja, tapi aku tak sempat nak tengok lagi. So, are you guys ready? 3? Aku sebenarnya sangat excited ni. Cuma dia macam tengah set up ni, tengah rushing tadi. Nak on the way nak balik kampung kan? So, you guys ready? 3, 2, 1. Wish dia berjaya kekalkan fizik kecil tu kan. Oh, dia dalam penjara, okay. Since the Joker first part. Oh. We use music to make us whole. To balance the fractures within ourselves. I'm nobody. I haven't done anything with my life like you have. Oh. Let's get out of here. Oh. So technically dia bukan doktor lah dalam cerita ni. Dah macam lalalan lah aku tengok. The fuck dia jadi cerita. Oh. Eh. Oh. Joker and Harley. Oh. Oh, ini mesti dalam dia punya mind dia. Whoosh. Thomas, what's changed, Arthur? Oh. What's changed? We are alone anymore. That's what we should be talking about. Wow, macam banyak gila benda siap berlaku. What the fuck? Oh shit. Oh shit. Joker Folia Do. Damn, dah lah keluar masa birthday aku siap. Birthday aku 2 Oktober. So dia keluar 2 hari dia. Technically kalau 3 hari bulan hari Khamis keluar dekat Malaysia. So 2 hari bulan hari Rabu tu birthday aku. So aku sebenarnya intention aku nak buat premiere tau. Okay, macam nak celebrate birthday tengok Joker Folia Do, which is Joker was one of my favourite films of 2000. I can't remember bila. Tahun 2-3 tahun lepas lah. But, tapi kau dapat lihat daripada tu, it seems like Harley Quinn, Dr. Harley Quinzel, dia dah bukan someone yang doktor kat dalam Arkham Asylum. Dia macam salah seorang peserta kot. Dia tak tahu aku, dia it's quite vague tau. Sebab kita dalam kepala otak kita fikir yang Harley Quinzel ni adalah doktor dia yang Taja tu cinta kat dia lah. Tapi dalam ni nampak macam dia salah seorang pesakit ataupun peserta di dalam dia punya macam inilah group ni kan. But and it turns out there's a lot of things happening dalam trailer ni. Ni baru teaser kan, so dia macam vague lagi lah. And it seems like kita kena ingat dalam Joker yang pertama dia masih lagi ada pengikut. Dia endingkan filem tu dengan satu statement dekat dia, dekat TV dengan dekat luarnya Variety semua tu, disebabkan dia ada ramai gila orang follower. So this Harley ni bukan fan dia juga mungkin, I don't know. Ush. Weh, mungkin. Tapi aku rasa macam perubahan, kalau betul lah apa yang aku fikir ni, yang Harley ni tiba-tiba jadi bukan jadi doktor, aku rasa it quite fits the movie. Dia macam lebih bersesuaian aku. Kalau doktor tu macam, mungkin kalau doktor pun okey je, mana-mana okey. Tapi aku sumpah tak sabar nak tengok dalam format IMAX. Oh my god, dia punya ish. It's visually stunning. Banyak gila slow-mo yang agak wow. And
it's weird. Tiba-tiba ada show dia orang sendiri, Joker and Harley. Macam kau rasa tu dia punya ni lah, main apa, permainan minda ada semua tu kan. But anyway, apa pun yang you guys tentang teaser trailer Joker Folie Ado ni, korang boleh tinggalkan komen. Wah, aku sebab tak sabar. Ini raya yang paling best aku rasa. Tiba-tiba dapat trailer je ni kan. But anyway, apa pun yang you guys tentang trailer ni, korang boleh tinggalkan komen. Wah, jangan lupa like, share dan juga subscribe channel Pure Pixels. Dan selamat Hari Raya Aidilfitri. Selamat pulang ke kampung masing-masing. Aku sebentar lagi aku akan balik pulang ke Kuala Lumpur lah. Okay, so you guys ready? Hey, you guys ready? Jumpa lagi pada Zafro yang datang. Thank you.